Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Bersua lagi kita pada sesi kali ini di mana kita masih lagi berada dalam bab 2 tingkatan 5 iaitu mengenai perlembagaan persekutuan. Dan pada sesi kali ini kita akan berada di hujung bab 2 iaitu kita akan sentuh mengenai tajuk 2.4 iaitu pindaan perlembagaan persekutuan pada tahun 1963 dan pada tahun 1965. Jadi di sini kita kita akan aa, belajar mengenai pindaan perlembagaan pada tahun 1963 Dan juga pindaan perlembagaan pada tahun 1965 aa, Kenapa berlaku pindaan ini? Aa, jadi semua ni kita akan belajar di dalam tajuk ni Jadi tanpa membuang masa lagi Jom pasak sejarah bersama dengan cikgu Kita belajar mengenai pindaan perlembagaan persekutuan 1963 dan 1965 Sedikit pengenalan mengenai pindaan perlembagaan ini di mana perlembagaan Tanah Melayu 1957 telah menjadi asas kepada perlembagaan Persekutuan Malaysia pada tahun 1963. Jadi bila kita sebut je Persekutuan Malaysia ni membawa maksud kita negara kita sekarang kalau sebelum ni 1957 negeri yang terlibat hanyalah negeri-negeri yang bergabung di bawah Persekutuan Tanah Melayu sahaja. Jadi bila kita ada pembentukan Malaysia maka kita lihat di sini pada tahun 1963 Sarawak Sabah dan Singapura telah bergabung dengan Persekutuan Tanah Melayu akhirnya membentuk Persekutuan Malaysia pada tahun 1963 jadi bila Sarawak Sabah dan Singapura bergabung dengan Persekutuan Tanah Melayu ini inilah yang membawa kepada pindaan perlembagaan kita. Biasanya pindaan perlembagaan ini adalah bertujuan untuk menyesuaikan peruntukan negeri baharu dalam perlembagaan tanpa mengubah kedudukan negeri yang sedia ada. Maksudnya di dalam perlembagaan ini kita nak masukkan hak-hak Sarawak, Sabah dan juga Singapura dan dalam masa yang sama kita tak ubah kedudukan negeri-negeri yang sedia ada yang ada di dalam Persekutuan Tanah Melayu ni lah. Dan pindaan perlembagaan yang utama telah dilakukan pada tahun 1963 dan kemudiannya 1965. pada tahun 1963 ni dia melibatkan struktur mahkamah atasan. Apabila kita lihat pembentukan Persekutuan Malaysia. Dan pada a, pindaan pada tahun 1965 ni pula melibatkan pemisahan Singapura. Ha, sebab tu berlakunya pindaan tersebut. Jadi kita akan lihat dengan lebih lanjut lagi. Kita akan lihat dahulu pindaan Perlembagaan pada tahun 1963 dulu. Selepas Pembentukan Malaysia, kita lihat di sini di mana Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 telah dipindah. Ha, so, jadi Pembentukan Malaysia cikgu sebut tadi kan? Pembentukan Malaysia membawa kepada ada pindaan perlembagaan pada tahun 1963. inilah dia pembentukan Malaysia ni. Jadi pindaan ini telah memasukkan klausa baharu dalam bahagian tertentu bagi menyesuaikannya dengan keperluan semasa. Ah ha, maksudnya tadi dimasukkan klausa baru ni yang dimasukkan hak bagi negeri Sarawak, Sabah dan juga Singapura di dalam perlembagaan. Kemudiannya tiga perkara utama yang berlaku dalam pindaan perlembagaan pada tahun 1963 ni. Apa tiga perkara utama ni? Aa, yang pertama melibatkan struktur mahkamah atasan yang kedua membawa kepada penubuhan ataupun pembentukan mahkamah tinggi Borneo Dan yang ketiga adanya jawatan yang dipertua negeri Ini merupakan tiga perkara utama yang kita akan lihat dengan lebih lanjut lagi Kita pergi dulu kepada yang pertama iaitu struktur mahkamah atasan Okey, di dalam Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 Maksudnya sebelum pembentukan Malaysia lagi Dan sebelum adanya Malaysia Ini semasa gabungan Persekutuan Tanah Melayu 1957 dahulu. Okey, semasa kita merdeka pada waktu ni, 1957 ni, struktur Mahkamah Atasan mengikut model Mahkamah Tinggi England yang telah membahagikan kepada Mahkamah Atasan dan Mahkamah Rayuan. Ini dalam apa? Dalam Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Kemudian kita lihat selepas pembentukan Malaysia. Selepas pembentukan Malaysia, Mahkamah Atasan diwujudkan iaitu kita dah kenali dia sebagai Mahkamah Persekutuan so dah ada mahkamah persekutuan dan tiga buah mahkamah atasan telah diwujudkan yang melibatkan persekutuan Tanah Melayu, Sarawak dan Sabah dan juga Singapura ini kita kata ada tiga buah mahkamah yang pertamanya mahkamah di persekutuan Tanah Melayu yang keduanya di Sarawak dan Sabah dan yang ketiganya ialah di Singapura dan mahkamah persekutuan ni boleh mendengar mana-mana persoalan perlembagaan dan pertikaian antara kerajaan persekutuan dengan kerajaan negeri. Ha, jadi jika berlaku sebarang persoalan atau pertikaian antara kerajaan persekutuan dengan kerajaan negeri ha, maka akan didengar oleh mahkamah persekutuan. Ha, ini tentang struktur mahkamah atasan yang kita kata berlaku perubahan di dalam struktur mahkamah atasan. Yang keduanya ialah pembentukan mahkamah tinggi Borneo. Perlembagaan Malaysia telah mengekalkan mahkamah tinggi Malaya. So kita ada mahkamah tinggi Melaya dan mewujudkan ha, maksudnya diwujudkan pula mahkamah tinggi Borneo kalau sebelum ni hanya ada di dalam persekutuan tanah Melayu 1957 hanya ada mahkamah tinggi Melaya ha, tapi selepas pembentukan Malaysia kita dah wujudkan pula mahkamah tinggi Borneo yang melibatkan Sarawak dengan Sabah nanti dan mahkamah tinggi Borneo ni peranan dia adalah menguruskan soal kehakiman di Sarawak dan juga di Sabah. Ha, jadi ini peranan Mahkamah Tinggi Borneo untuk menguruskan soal kehakiman di Sarawak dan juga di Sabah. Dan jawatan Ketua Hakim Borneo juga telah diwujudkan pada tahun 1963 yang berpusat di Kuching Sarawak. Kemudiannya jawatan ini telah diubah kepada Ketua Hakim Sarawak dan Sabah pada tahun 1994 aa, Jadi inilah kita lihat di mana berlaku pembentukan di mana aa, di dalam pindaan 1963 ni Maka terbentuklah kita kata Mahkamah Tinggi Borneo Kalau sebelum ni kita hanya ada Mahkamah Tinggi Malaya sahaja tapi telah diwujudkan Mahkamah Tinggi Borneo Dan kita pergi pula yang ketiga Iaitu jawatan yang dipertua negeri Selepas pembentukan Malaysia Yang dipertua negeri mengetuai Sarawak dan juga Sabah ha, Jadi kita adalah yang dipertua negeri Sarawak dan yang di Negeri, Sabah Dan yang di Negeri ini telah dilantik oleh yang di-Pertuan Agung Selain itu kita lihat tugas yang di-Pertuan Negeri ha, Tugas yang di Negeri ini ialah ketika yang di Negeri menjalankan tugasnya Yang di Negeri ini, dia perlu mengikut nasihat Majlis Tertinggi bagi Sarawak Dan Kabinet Negeri bagi Sabah Akhirnya ha, yang di Negeri Sarawak akan mengikut nasihat Majlis Tertinggi bagi Sarawak. Manakala yang di-Pertuan Negeri Sabah pula akan mengikut nasihat Kabinet Negeri. Jadi, ini kita lihat kepada jawatan yang di-Pertuan Negeri yang ada dalam pindaan Perlembagaan 1963. Kemudiannya, kita beralih pula kepada pindaan Perlembagaan 1965. Pindaan Perlembagaan 1965 ni berkaitan mengenai pemisahan Singapura daripada Malaysia. Jadi, ceritanya, tunggu Abdul Rahman Putra Al-Haj yang merupakan Perdana Menteri Malaysia yang pertama telah membawa usul pindaan perlembagaan di Parlimen pada 7 Ogos 1965. Usul pindaan perlembagaan ini dinamakan pindaan Singapura. Dan Parlimen telah meluluskan usul tersebut di mana usul ni telah membolehkan Singapura keluar daripada Malaysia. Maksudnya Singapura bukan lagi menjadi sebahagian daripada Malaysia dan semua perkara yang berkaitan dengan Singapura dimasukkan di dalam perlembagaan Malaysia seperti immigration, kewangan, hubungan luar negara dan juga pertahanan. Jadi sebab tu perlu ada pindaan perlembagaan 1965 sebab di dalam pindaan perlembagaan 1965 ini telah membawa kepada pemisahan Singapura dari Malaysia. Jadi perkara-perkara yang berkaitan mengenai Singapura di dalam perlembagaan kita perlu keluarkan daripada Perlembagaan Malaysia. Jadi berlakulah pindaan perlembagaan di situ. Jadi kesimpulannya apa yang dapat cikgu uh, nyatakan di sini kita lihat di mana bila berlakunya pembentukan Malaysia pada tahun 1963 pindaan perlembagaan telah dilakukan dengan menyesuaikan perkara-perkara yang berkaitan dengan Sarawak dan Sabah berada di dalam Perlembagaan Malaysia dan kemudiannya selepas pemisahan Singapura pula berlaku pula pindaan perlembagaan lembagaaan pada tahun 1965 yang membawa kepada pemisahan Singapura daripada Malaysia. Jadi itu tentang pindaan perlembagaan iaitu pindaan perlembagaan 1963 dan pindaan perlembagaan 1965 yang cikgu dapat kongsikan bersama dengan kamu. Cikgu harap penerangan yang cikgu berikan ni dapat kamu manfaatkan sebaik mungkin. Kamu dapat memahami tentang pindaan perlembagaan 1963 dan pindaan perlembagaan 1965. Jadi cikgu berhenti dahulu di sini. Semoga usaha kita diberkati dan kejayaan milik kita semua. Berjumpa lagi pada sesi yang berikutnya. Jangan lupa untuk ikuti cikgu dalam video yang akan datang. Sekian dahulu daripada cikgu. Bye, berjumpa lagi.